Lepas tu banyak soalan-soalan dia yang kita dapat dia kapal kita tempat dia. Apabila siapa hari raya gerban ni, apa nak gerban ni ada masalah macam-macam lah ni. Lepas tu setengah-setengah dia tanya tu daging gerban. Daging gerban ni kita boleh beli tak orang orang asing, orang orang Islam ni. Dia boleh makan tak? Soalan molek kok banyaklah pelajar-pelajar tanya juga soalan ni. Boleh tak kita nak wui ke bukan orang Islam dah? Sebab gerban ni lillah subhanahu taala, boleh ke tak nak wui dah? Hak ni kita kena tahu kata gerban ni ia masuk dalam sedekah. Masuk dalam sedekah. Ya, kita kena bagi sedekah dengan zakat. Kalau bak zakat ni tak boleh wui ke orang asing bukan orang Islam dah. Malaka kita nak muallafah qulubuhum, tu boleh. Orang muallaf, orang muallaf, orang belum nak masuk Islam lagi tak baru duk mikir hak Islam baru nak masuk Islam, atau kita beri kerana kita nak beri masuk Islam, atau bak zakat. Gerban ni masuklah sedekah. Sedekah tak apa, boleh. Sedekah ni boleh. Nak beri ke orang bukan Islam, Yahudi, Nasrani, ikutlah bukan orang Islam ni, boleh beri sebab dia masuklah sedekah. Dalil dia ke apa? Tapi dia kena bagi dua dah. Bukan orang bukan Islam ni bagi dua. Satu orang seteru, orang Islam tapi seteru. Dua, bukan seteru. Orang bahasa duduk dengan kita, jirai kita, duduk kijau kali, sayang-sayang. Kalau orang seteru ni, tak boleh lah. Tak boleh lah sebab orang seteru dah tak nak lori dah orang seteru tu. Mati-mati lah. Orang seteru kita. Dari itu, innama yanhaakumullah 'anil ladzina qatalukum fid din wa akhrajukum min diyarikum an tabarru wa tuqsitu ilaihi. Tapi ayat boleh la yanhaakumullah 'anil ladzina lam yuqatilukum fid din wa lam yukhrijukum min diyarikum an tabarruhum wa tuqsitu ilaihi. Orang hak tak setuju kita ni, kita kena buat baik. Ayat tu kata deh. Kena buat baik, kena adil dengan dia. Satu-satu buat baik ni gerbel hak kita suka ngayo kita biar wasa tik deh. Jiran kita hok sesak-sesak orang bukan orang Islam atau tak bukan sesak jiran aja lah. Kita pergi wi dia. Yo labo wi ni satu kita hok pala juga tak Dua kita boleh tunjuk agama Islam kita ni agama molek. Maksudnya salah satu dakwah satu ini. Dakwah. Satu akhlak. Bukan kita dok suka kita dok galak gembira sari hok kita dok. Orang lain pun kita we juga masuk dengan kita juga. Deh. Jadi dia tengok, oh, agama Islam ni agama akhlak, akhlak molek, agama muamalat dah. Satu sebab kita nak tarik dia dari Islam dah. Sebab tu hukum dia boleh. Dalil dia, Abdullah bin Amr ya ta'zubihat lahu syah tunfi ahli. Dia mahu semula kambing. Orih-orih dia lah ahli dia semula dia kambing. Lepas tu dia mari kelik lah, kelik rumah lah. Falam majak, kalau ahdaitum li jarina al-yahudi wilayah dia kok jiran kita hak Yahudi tu Ibnu Bahat Abdullah bin Amr tanya tanya kali kok ahdaitum li jarina al-yahudi wilayah kedak ni ke jiran kita hak Yahudi tu waktu kata sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqul ma zal Jibril yusini bil jar hatta dhannat annahu sayuwarithu. Rasul kata Jibril duk wasiat kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam semua baik dengan jiran. Jiran sini umum. Umum. Islam bukan Islam nak buat baik lakon. Hatta wana tu siapa aku suka kata Nabi nak wi sako, wi boleh makan sako juga. Jadi sepa jiran sepa aku masuk dalam orang makan sako juga ya kata. Sepa aku nampak dia duk tu sokmo, duk pesan sokmo. Jumpa Nabi. Ingat sikit, jangan lupa baik dengan jiran. Sebab tu Abdullah bin Amr kata dia pesan suruh beri hadiah kambing hak yang melas tu pergi ke jiran hak Yahudi. Setengah situlah ulama ambil kata boleh wi ke orang bukan orang sini. Nah, dia tengok dia tak salah. Silap ke sini dah rekam tak boleh. Banyak yang tanya boleh ke. Apa yang boleh. Okey. Okey, ประเด็น คำถาม นะครับ ที่มีคำถามนะครับจากทางบ้านนะครับว่าเนื้อกุรบานนะครับเราให้กับคนต่างศาสนิกได้ไหมนะครับทีนี้ก็เป็นประเด็นยอดฮิตประเด็นหนึ่งนะครับที่หลายๆคนนะครับมีเข้ามาถามนะครับทีนี้เชคก็ได้อธิบายว่าเราต้องเข้าใจว่าก
กุรบานนั้นเข้าข่ายในของการซอดากอห์นะครับคือไม่ใช่เหมือนซะกาตทานซะกาตนี่คือไม่สามารถให้ได้นะครับเพราะอะไรครับหลักฐานนะครับหลักฐานนะครับจากอับดุลนาบัสนะครับซึ่งท่านนาบัสนะครับครั้งหนึ่งนะครับเขาได้กลับไปที่บ้านนะครับแล้วก็ญาติของอับดุลนาบัสเนี่ยได้เชิดกุรบานนะครับอันนั้นอับดุลนาบัสก็ได้ถามว่าได้ให้กุรบานแก่เพื่อนบ้านคนนั้นยังจะเป็นคนยิวนะครับถึงขั้นว่าได้ถามหลายครั้งนะครับอันนี้บ่งบอกนะครับว่าอะดิษนี้สามารถให้ได้นะครับแล้วก็ตามเรื่องลอนนาบัสได้กล่าวว่าเสริมต่อว่าเพราะฉันได้ยินท่านนบีนะครับได้เน้นนะครับได้ย้ำว่าได้เล่าว่าท่านยิบรีลนะทุกครั้งที่ได้มาหาท่านนบีท่านยิบรีลก็ได้เตือนได้สั่งเสียนะครับเรื่องประเด็นนี้นะครับอันนี้ผมบอกว่าประเด็นที่หลายๆคนนะครับสงสัยว่าเรื่องกุรบานเราสามารถให้กับคนต่างศาสนาได้ไหมนะครับตามหลักของประเด็นนี้เนี่ยครับเช็คมาว่าได้นะครับอันนี้คืออย่าได้เข้าใจร่วมกันนะครับก็อัลฮัมดุลิลละห์นะครับ